Lebih 24,000 penyokong menyaksikan Johor Darul Ta'zim menjulang trofi Liga Super buat kali ketiga berturut-turut. Kejayaan diraikan selepas Harimau Selatan membenam titim 5-1 di Stadium Tan Sri Hasan Yunus Lakin malam tadi. Sebaik selesai perlawanan trofi Liga Super yang bersalut emas diserahkan oleh Setiausaha Agong Persatuan Bola Sepak Malaysia, Datuk Hamidin Mohd Amin kepada Presiden JDT Tunku Putri Johor Tunku Tun Aminah Sultan Ibrahim. Piala berkenaan kemudian diserahkan kepada Kapten Syafiq Rahim sebelum disambut sorakan peminat yang hadir di stadium. Pemilik JDT Tunku Ismail Sultan Ibrahim kemudian membawa piala mengelilingi stadium sambil disorak meriah penonton yang hadir. Selesai sambutan di stadium, kesemua ahli pasukan dibawa berarak mengelilingi Bandar Raya Johor Bahru untuk diraikan bersama penyokong. Perarakan melalui Jalan Datuk Jaafar, Kebun Teh, Tun Razak, Wong Ah Fook, Pantai Lido, Gerbang Mahkota Istana Bukit Serin sebelum berakhir di dataran MBJB. Lebih 3,000 penyokong yang menyaksikan perlawanan menerusi skrin gergasi menanti di dataran yang turut diserikan dengan pertunjukan bunga api. Oh, alhamdulillah, memang selalu memang tengok dalam TV je, kadang pergi stadium hari nak tengok depan mata sendiri secara langsung. Saya datang pada pukul 6 dengan keluarga semua, satu family. Saya nak support JDT. Sebab apa, kita bangsa Johor macam rasa bangga dengan TMJ dengan JDT.